Welcome back. Hi. So, kembali kepada kami berdua. Saya Zika macam biasa. Saya Mariam. Rindu tak saya? Okay, so hari ni kita nak buat apa ni Mariam? So, hari ni kita orang nak pergi ronda-ronda dekat area Setiawangsa ni kan. Nak bagi jus durian Belanda free. Tapi sebelum kita orang bagi jus durian Belanda free, kenalah ada challenge, betul tak? So, challenge je hari ni, semua orang yang nak jus durian Belanda free kena jawab soalan daripada kita orang. Soalan dia, sebabkan Ajro Barosham ni berasaskan durian Belanda. So, kita nak tanyalah durian Belanda ni, dia boleh mencegah penyakit apa? Jom! So, jom! Belanda ni dia tinggi dengan antioksidan kan. So saya nak tanya abang lah, dua penyakit yang durian Belanda ni mampu untuk mencegah. Kanser dengan kecil manis. Sakit buah pinggang, darah tinggi. Buah hasil, kanser. Sis dengan prostat. Kencing manis, darah tinggi. Penyakit gaut dengan penyakit kencing manis. Kanser dengan strok. Kencing manis dengan gawit tak? Darah tinggi, kencing manis. Kencing manis dan juga darah tinggi. Durian Belanda ni saya tahu saya kanser, kencing manis, darah tinggi pun ada gaut juga. Itu dia. Kita minta dua, dia bagi lebih. Kita suka. So kita bagi dia dua botol. Terima kasih. Okey, betul. Darah tinggi dan kencing manis. So saya nak bagi makcik jawab betul. Saya nak bagi jus durian Belanda ada daripada Syafiq. Ya, yeah, okay. Tapi kita pun memang suka minum air durian Belanda. Alright. Okay, free air for you all. Okay. Ting. Okay. Terima kasih. Okay, abang. Ni air. Untuk abang. Betul tu. Okay, ni untuk abang. Okay, free. Free. Sebab abang dapat jawab soalan korang. Terima kasih. Okay. Okay, betul. Okay, ni air free untuk Palu. Okay. Jangan lupa minum. Letak air sekejap. Okay, betul. So, saya bagi free minuman jus durian Belanda daripada Adra. Okay. Okay, betul. So, saya nak bagi puan free jus minuman durian Belanda Adra.